di kedai-kedai tak ada buat penjarakan. Kenapa boleh? Kemudian pasar raya tak ada penjarakan, boleh? Ustaz-ustaz dah mula dah bersuara ni. Ustaz Datuk Kazim dah suara, Ustaz Badri Shah, imam besar masjid negeri Pahang pun dah bersuara dah. Ya, letih dah ni yang jenis mayang jarak-jarak ni. Kalau boleh ni, pihak berkuasa kaji balik. Sebab ada dah suara-suara bertanya ni, zaman Rasulullah ada ke semayang jarak macam ni? Apa nak jawab tuan-tuan? Tak ada hadis pun semayang jarak-jarak macam ni. Sekalipun ditimpa musibah, wabak, siapa nak jawab? Ha, jadi kerana itulah pihak berkuasa kena kaji balik. Dah ada suara-suara ustaz, penceramah bebas, figure-figure yang bantah ni, semayang ni dah lama sangat dah yang jarak-jarak. Sebab begini, kedai-kedai makan tak ada pun nak jarak macam ni tuan-tuan. Ha, kemudian shopping kompleks, pergi Speedmart 99, pergi Aircon Safe, pergi pasar raya, elok berkumun, tak ada jarak. Habis tu takkan masjid kita nak bagi syarat, eh ya Allah. Itu ada dah suara figure-figure pendakwah dalam negara kita yang membantah. Sebab sampai bila ni? Datuk Ustaz Kazim beritahu dah, kita ada cara penyelesaian cara agama. Fa in tanaza'tum fi syai'un faruddu ila Allahi wa Rasul. Bila berlaku apa juga masalah itu ni, rujuk Quran hadis. Jangan bagi sampai masjid ni kosong orang. Ini lagi kuat senjata orang yang beriman, doa. Kalau duduk di rumah nak doa ramai macam mana? Bila mana kita berjemaah lagi ramai berdoa lagi bagus. Lagipun tuan-tuan, setakat ni kluster tak ada daripada masjid surau. Hak yang Nun Petaling, jemaah tabligh tu sebab orang jemaah tabligh balik daripada luar negara. Itu punca dia. So KKM kena fikir-fikir kan. Dan saya kata tadi, ulama-ulama kita kena berani sikit. Tegur juga kerajaan. Jangan duk luk ikut sangat. Bila jarak-jarak, bila surau lima orang. Kemudian sejadah bawa sendiri. Apa kehal? Udah apa kehal tuan-tuan. Mana-mana atas muka bumi Allah ni tempat sujud. Jangan kasur berpenuh. Orang nak semayang, jangan sampai haluk. Tak apa cakap baik-baik. Kalau tak ada sejadah tak apalah. Ini sejadah kecemasan. Okey. Kan? Kita kena sangka baik dengan jemaah. Jangan pergi haluk. Sian tuan-tuan. Takut Allah lagi laknat, lagi murka. Bukan kata lagi suka tuan-tuan. Lagi murka. Cara macam, tengok COVID besok dah. Tak baik-baik. Lagi menyangat-nyangat kata orang lambor tu. Kita banyak terlalu tunduk kepada peraturan SOP yang dibawa oleh pihak KKM. Datuk Kazim kita, Datuk Kazim Elias kata, sampai bila kita nak takut sampai macam tu? Kita kena kaji balik. Jangan terlalu tunduk sangat. Berjaya Barat. Ini tuan-tuan, berjaya.